Yang Matumpat. Assalamualaikum, selamat pagi. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Saya akan bercakap ringkas sahaja. Saya bersama-sama dengan Kota Tinggi awal tadi dan ahli sokan kita YB Serdang Sementara tadi sama-sama mengalu-alukan pembentangan pindaan kepada Akta Pembangunan Sokan 1997 ini atas semangat kesokanan untuk perpaduan dan kesihatan seluruh rakyat Malaysia, Datuk Seri Yang Pertua. Saya akan bercakap ringkas saja merujuk kepada dua perkara. Pertamanya ialah merujuk kepada fasa 12 yang menetapkan supaya penganjuran acara sokan antarabangsa di Malaysia mestilah mendapat kelulusan secara bertulis oleh menteri terlebih dahulu. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Menteri, dalam memberikan kelulusan kepada, bertulis kepada permohonan untuk menganjur dan menjadi tuan rumah di Malaysia acara sokan ini, adakah menteri menganggap bahawa antara perkiraan-perkiraan penting yang mesti diselesaikan dahulu ialah ianya tidak mesti mewajibkan kita sebagai tuan rumah menerima penyertaan daripada negara-negara yang kita tidak mempunyai hubungan diplomatik ataupun kita pada dasarnya tidak mengiktiraf negara tersebut, iaitu khususnya seperti negara Israel ini. Ini saya harap ada dalam perkiraan menteri supaya ianya tidak akan mewujudkan masalah. Walaupun kita menganggap sokan dalam negara ini baik untuk semua pihak, tetapi ada tanda aras, ada pertimbangan-pertimbangan tertentu supaya ianya tidak melanggar prinsip negara kita yang kita pegang daripada semenjak kemerdekaan lagi. Perkara kedua, Datuk Seri Yang Dipertua, ialah berkaitan dengan rujukan pertikaian kepada jawatan kuasa pertikaian sokan, yang mana dalam pindaan ini dimuatkan mana-mana anggota sesuatu badan sokan atau badan sokan itu sendiri boleh merujukkan pertikaian itu kepada jawatan kuasa pertikaian sokan untuk mendapat keputusan. Saya ingin bertanya, kenapakah ataupun bolehkah yang mewajibkan atau membolehkan hanya anggota sesuatu badan sokan atau badan sokan itu sendiri diluaskan lagi kepada mana-mana pihak dalam negara kita ini yang mempunyai minat, kepentingan atau sikap tertentu boleh membawa kepada jawatan kuasa pertikaian sokan. Contoh yang ada kepada saya Yang Berhormat Menteri ialah kes yang berkaitan dengan penglibatan negara kita dalam satu acara lumba basikal jelajah. Iaitulah yang Menteri amat maklum, saya yakin Giro atau Giro di Italia, yang mana ianya sokan sepertilah kalau di Malaysia ini Langkawi, apa ni, Litua di Langkawi. Kita di peringkat Eropah agaknya ada yang dipanggil Giro, G-I-R-O di Italia, yang mana untuk pertama kalinya dalam sejarah sokan tersebut perlumbaan ini bermula di luar daripada Eropah. Dan itu tidak paling penting. Yang paling pentingnya, buat pertama kali dalam sejarah sokan ini bermula daripada Baitul Maqdis di negara yang bernama Israel tersebut. Saya mendapat maklumat daripada NGO-NGO di Malaysia ini yang membantah keputusan dan sikap wakil kita yang saya yakin namanya Dato' Amarjit Singh. Saya rasa beliau adalah sudah tentu pengerusi atau presiden Persatuan Lumba Basikal atau Basikal Malaysia ini, yang mana Dato' Amarjit Singh ini mewakili Malaysia, Malaysia representative to the UCI, Union Cyclist International, yang menjadi penganjur acara ini. NGO ini memberikan bantahan kepada Persatuan Basikal Malaysia yang mana Dato' Amarjit Singh dan seorang lagi wakil Malaysia ada dalam majlis Unions UCI ini, tetapi mereka tidak ingin mengambil apa-apa pendirian ataupun mencatatkan bantahan negara kita di mesyuarat UCI ini terhadap keputusan UCI ini untuk memulakan acara ini buat pertama kalinya bukan sahaja di luar Eropah tetapi
tetapi daripada Baitul Maqdis atau Jerusalem di negara haram Israel tersebut. Yang akan bermula acara ini pada 4 hari bulan Mei 2018 ini. Yang berkebetulan dianggap sebagai masa bulan tahun yang penting bagi Israel kerana ianya adalah sempena sambutan 70 tahun negara Israel tersebut. Dan Baitul Maqdis ini lebih sensitif lagi kerana Amerika Syarikat bagaimana Yang Berhormat Menteri maklum telah pun mengisytiharkan bahawa pada bulan April Mei ini akan memindahkan kedutaan mereka daripada Tel Aviv kepada Jerusalem atau Baitul Maqdis ini. Jadi saya nak bertanya kepada Menteri, pertamanya sikap Menteri dan negara dan kerajaan kita sendiri, dan keduanya adakah ini yang menandakan bahawa kita sudah mula secara senyap melalui sokan mempolitikkannya untuk mengiktiraf Baitul Maqdis sebagai ibu negara Israel, yang negara itu sendiri pun kita belum isytihar dan iktiraf sebagai sebuah negara yang sah. Dan keduanya, oleh sebab itu adakah Menteri berhajat untuk melonggarkan syarat yang hanya membolehkan mana-mana anggota sesuatu badan sokan atau badan sukan itu sendiri boleh merujuk pertikaian kepada mana-mana pihak yang ada lokal standai ataupun minat yang sahih untuk juga membuat rujukan sebarang pertikaian atau kekhilafan kepada jawatankuasa pertikaian sokan ini. Jadi saya dalam semangat menyokong cadangan pindaan ini ingin supaya Menteri mengambil kira perkara-perkara yang saya bangkitkan itu. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Yang Amat Bagan Serai.